atas skrin yang Mok Alimah tengah present ni, buku, buku surat 88. Nampak benda ni lah. Nampak, okey. Dah jumpa. Imat Syahid pun berhadir. Kaitan hadir ke Imat Limah. Alhamdulillah. Nabi Faik. Semua sihat ke? Siapa tak ada buku? Boleh tak bagi tahu dia siapa tak ada buku ni? Buku saya. Nama siapa? Ada buku ke tak, Afan? Saya tak ada buku, Malimah. Ah, tak ada buku. Hari tu Mak Limah dah hantar dekat WhatsApp, ada dapat tak? Ambil dapat. Dapat. Kat mana? Ya, WhatsApp web tu. Oh, WhatsApp web. WhatsApp web tadi mana? Kat atas tu? Ni ha. Ha. Malam, ada. Mak Limah orang pagi. Pagi? Bila yang pagi? 2 hari lepas kot. Ke semalam? Ada homework. Dia tulis homework. Okey, pergi panas. Siapa nak minum air dulu sementara tunggu kawan lain masuk, boleh? Okey, Rashika. Okay, Mak, do and do's ke? Do and do's? Yang tu, sekejap yang tu nota. Oh, nota. Nota. Yang tu nota nanti Mak Limah nak revise balik masa akhir kelas nanti. Takpelah, Arfan tak jumpa kan. Nanti tanya kawan buat je lah. Sebenarnya ada di dalam group tu. Sebarat lah nanti. Yang ni Mak Limah scan, hari tu scan untuk kamu buat kerja dulu pula. Takpelah yang tak buat tu. Tapi siapa ada buat? Boleh tunjuk dekat Mak Limah tak dekat screen? Tak buat. Mak Limah sudah buat kerja ni kan, lepas. Siapa ada buat? Imat buat tak Imat? Buat, Mak Limah.
Tak buat Mak Alima. Buat. Ada buku. Oh, tak ada buku. Ada buku. Buat. Okay, so boleh start kelas tak? Boleh. Baca doa dulu boleh ramai-ramai. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kuat. Allahumma fadhil 'alaina hikmataka wa yassir 'alaina al-yusra. Alhamdulillah. Siapa yang siapa yang ada buat? Dia tunjuk tak dekat kawan-kawan? Buat tak buat? Apa tak jumpa? Saya tak jumpa lema. Masya, Masya ada buku tak? Masya ada buat tak? Tak. Mak Limah suruh buat dulu lepas kan? Siapa yang tak buat lagi boleh buat. Okay, so kita naik, go to next. Sebab ini okay, next. Muka surat 89. 89. Okay, muka surat 89. Look at the pictures and read the questions with one word answer. Ini apa? Tulis jawapan dalam satu perkataan. One word only. Okay. One word. Tengok sini jawapan dia. What is the boy doing? He is eating. One word. Maksudnya tengah. Dia tengah makan. Okay. Where are the boy and the girl? In the. Where are they? Siapa tahu? Diorang tengah makan dekat mana? Makan dekat? Kitchen. Okay. Kitchen. Kitchen tu apa? Kitchen tu apa? Dapur. Okay, so next. What is the boy doing? He is playing computer. Okay, apa beza dua ni? No. Yeah, dia tengah main computer sambil berbaring. So, jawapan dia. Sambil berbaring. Baring apa baring in English? Tak tahu. Lie. Dalam English, berbaring ialah lie. Tapi sebab dekat depan ni ada is. Jadi kena ada ing. Faham tak? Dekat depan ni ada is kan? Kalau depan ni ada is, ada a, ada m, dia kena tambah ing. Tambah ing. Okay? Ni Siti Nur Ain ni nama ni siapa eh? Nazi Ani. Siti. Siti. Tak, nama saya lelaki. Siti apa nama itu? Ais. Nur Ain. Bukan ni Siti Nur Ain ni. Budak lelaki. Masyana ada buat tak ni? Masyana ada buku kan? Okay, siapa-siapa ada buku tulis kan? Jawapan dia, okay. Yang kat tangan tu pun mana tak tahu nama siapa. Okay, what is the girl doing? Budak perempuan ni tengah, kalau yang ni tengah baring, yang ni tengah buat apa? She is watching. Dia do
Duduk. Okey, duduk in English apa? Siapa tahu duduk in English? Anyone? Siapa nak jawab buka mic? Sit down. Sit down. Tapi dia nak one word only. Kalau one word, sit. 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 Tapi sebab depan ni ada is, tertambah. Tertambah apa? Sitting. Sitting. Tambah ing. Sitting. Bagus. Okay, sit. Okay. Okay, next number 3. How many cats are there? There are two. How do you spell two? D W O. Apa namanya? Muhammad Haris. Okay, next. They are. Where are the cats? Under the. Where are the cats? Kucing ni dekat bawah apa? Jacket. How do you spell jacket? R2. How do you spell jacket? J K C K E P. Then. Book page 89. Dah. Dah siap tulis? Dah. Okay. Next we go to page. Okay, ni kita nak masuk subunit baru, buku teks. Buku teks page 90. Sembilan puluh. Ais, okay. Ais tak ada buku teks, tak ada buku tulis, tak ada buku latihan. Okay. Nampak kan dekat screen? Dekat screen nampak? Nampak. Okay. Mak Limah ada hantar slide revision, ada dapat tak? Pak. Dapat? Nampak. Ada buat slide, ada hantar dekat WhatsApp, ada dapat tak? Dah jumpa eh, page 80, page 90 semua? Textbook? 190? Okay. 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 Listen, read and draw lines. Dia suruh listen. Bila Mak Limah baca, lepas tu boleh listen, read and then kita kena draw line. Draw line maksudnya gariskan. Okay. Cotton comes from plants. Cotton comes from plants. You can wear cotton shorts and t-shirt. Okay. Ni ialah cotton plant. 22 dah. Okay, ni ialah cotton plant. Sekejap, boleh menyesuaikan. Okay. You can wear cotton shirts and t-shirts. Okay. Kalau daripada cotton plant ni, kita boleh buat apa? Kita boleh buat kasut ke, boleh buat jacket ke. Sebab dia cotton. Dia kata you can wear cotton shorts. Mana cotton shorts? Mana picture number?
Three. You can shot. Cepat. Cotton shorts. Okay, draw a line. Cotton plant terdapat jadi cotton shorts. Okay, next. And t-shirts. So, t-shirts ni boleh dibuat daripada cotton plant juga. Okay, mana t-shirt? Nombor berapa? Kena garis ke? Ah, kena garis. Okay. Ah, draw a line, Masya. Nombor 5. Nombor 5, pandai. Okay. So, garis. Yang mana ada buku? Boleh garis. Tak bagi. Okay, pandai. Okay, next. Leather. Leather comes from cows. Lumpur ni kita boleh buat apa? You can wear leather shoes and jackets. Okay, leather shoes mana? Mana kita? Mu'alimah, aku suka berapa? Buka surat 90. Buku teks. Okay, leather cows. Leather daripada cows ni kita boleh buat leather shoes and jackets. Mana? Which one? Leather shoes? Picture number? Number two. Okay. Draw line. Then okay. you can make jackets. Which one jackets? Number six. Six. Number six. Okay. Lagi. Smart. You can wear woolen sweaters and socks. Mana woolen sweaters? Okay. And you can wear socks. Socks pun diperbuat daripada wool. Daripada kulit biri-biri. Okay, dan siap nombor satu. Dah siap sana kita semua? Dah. Okay, faham ke tidak? Dah. Faham. Ya ke? Faham pasal apa ni? Dia cakap pasal contoh sok ni. Red and draw lines. Okay, sekarang ni kita nak belajar pasal materials. Materials ni maksud dia apa? Bahan. Maksudnya, kalau nak buat kasut ni, bahan dia daripada apa? Daripada kulit lembu. Kalau nak buat t-shirt ni, bahan dia daripada apa? Daripada kulit ni. Kalau nak buat woolen sweaters, dia datang daripada kulit biri-biri. Bahan dia apa untuk buat benda ni? Faham tak? Sebab nanti, okay. Ini kita faham sebab nanti dekat akhir kelas, Mu'alimah nak buat revision. Lepas tu kita buat quiz. Boleh tak buat quiz? Boleh. Nanti quiz adalah benda-benda ni. Kalau tak faham, nanti tak ada jawab. Okay? So, siapa yang kena faham dulu eh? Okay, so now let's think. Jom kita fikir. Say the material for the clothes. Number one, they comes from woolen ke, leather ke, cotton plant? Saya tak ke? Think. Saya ada wool. Cepatlah jawab. Siapa tahu? Saya tak tahu. Tadi kata dah faham. Okay, woolen hat. So, tak dia datang daripada wool. Faham. Wool datang daripada apa? Cotton plant ke, cow ke, sheep? Sheep. Sheep, pandai. Sheep. So, sheep dia, apa ni dia panggil? Kulit dia tu datang daripada, kita buat wool dia panggil. Wool. Okay. W-O-O-L. Wool. O-L. Okay.
Now, number two, apa ni? Belt. Leather belt. Leather belt daripada cow. Cow. Kulit lembu. Ha, kulit lembu. Kita buat daripada wood. Leather. Kulit lembu. Saya ada tato. Leather. Leather. Okay, next. Ni. Cotton cap. Cotton cap datang daripada cotton plant. Cotton. Cotton candy. Cat. Cotton cat. Ah, yang ni? Yelah, saya tak nampak lah. Tak nampak yang mana? Tak, saya tak nampak. Ni ha, nombor dua ni. Jawapan dia ada kat atas ni. Ni kan kita dah ajar pasal tiga benda. Bahan dia ialah cotton, leather, wool. Cotton daripada cotton plant. Leather daripada cow. Wool daripada sheep. Okay, so tiga bahan kita belajar hari ni. Tiga material iaitu cotton, leather, wool. Okay, ni nanti masuk quiz tau. Okay, next number four. Number four, siapa nak jawab? Number four. Ah, number four. Apa tu? Gambar apa? Gambar. Apron. Apron. Ah. Jadi, apron yang orang buat kerja tu kan? So, dia daripada? Kulit lembu. Ha. Kulit siapa ni? Tak tulis apa? Kulit lembu, dia buat apa? Leather. Leather. Tiga benda dia kita belajar hari ni, okay? Leather, cotton dengan wool. Leather. Ha, leather. Okay, ni daripada apa? Number five? Number five? Daripada cotton ke, daripada wool ke, daripada leather? Leather shoes. Okay, so daripada leather. Number six is a woolen glove. Sarung tangan woolen. Okay, so jawapan dia daripada? Wool. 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 Okay. Dah siap. Siapa tak siap lagi? Wool. Kita siap. Dah eh? Dah. Siapa tak siap lagi? Kita dah siap page 90, 91, 92. Okay, next. Dan letter. Okay, ni exercise. Buka buka workbook. Page workbook. Page 90. Page 90. Page 90. Ya. Ha. Wah, pandai buku kan? Nampak kan ada apa? Buku tulis je. Buku tulis je. Okey. Ni write the word cotton, wool or leather. Tadi kita belajar tiga benda, betul? Ada cotton, wool dengan leather. Okey. So, ni bag.
Bag ni macam bag kulit. So, kalau bag kulit dia buat daripada apa? Cotton ke, wool ke, leather? 90. Workbook. Nak buat latihan lah untuk apa yang belajar tadi. Leather. Okay. Leather. Next, sini. Dia pun macam kasut kulit. Kan? So, dia buat daripada? Apa? Leather juga. Leather. Okay, next, sini. Sweaters. Sweaters. Wool. Okay, ni cotton. Jadi dia buat daripada cotton. Ini wool. Oh, pandai. Arfan, kalau ada buku tulis boleh tulis kan? Boleh practice tulis dulu. Okay. Dan dah siap belum semua? Yang ada buku dah siap belum? Belum. Faham tak? Kalau yang tak ada buku tu faham tak? Aish faham tak Aish? Okay, kita ada berapa benda? Tiga je. Ada apa? Wood, cotton dengan leather. Ada tiga benda. Wood, cotton dengan leather. Faham. Okay, so nanti masuk quiz tau. Nanti nak mencari. Okay, ni daripada apa? Okay, maklumat. Okay, yang ni kena lukis. Write and draw. Tak apa lah, yang ni sikit dulu sebab makan masa sikit. Nanti kat siapa-siapa rajin nak buat lah. Nanti maklumat tengok kan. Kena rajin. Tapi Mak Limah tak nak buat untuk hari ni punya lesson lah. Nanti Mak Limah tak nak tengok. Okay, next. Find out about your clothes. Ni page sebelah eh. Surat 91. 91? Okay, ni Mak Limah bagi masa 5 minit. Okay, Arfan. Aish, yeah. Aish ada buku tak? Buku tulis? Ada. Ada kertas pun tak ada? Kertas ada mana? Ikutlah, ada kertas ke apa yang kertas? Siapa yang tak ada buku ambil kertas, buku tulis? Ada tak Aish? Dapat dah? Tak ada juga, kertas pun tak ada? Lagi siapa lagi? Okay, Mak Limah kalau boleh nak semua ada buku. Arfan ada buku tak? Buku tulis? Ada memang buku tulis. Okey. Okey, pegang pensel masing-masing. Boleh untuk tulis-tulis sebab ni nak buat exercise. Imat ada buku kan, Imat? Ada tak? Okey. Dah belum buat kan? Okey, ni Mak Limah nak bagi kerja 5 minit eh. 5 minit korang kena tulis. Okey, dalam bilik korang. Okay, sekarang ni duduk dekat mana? Duduk dekat tamu ke? Asyik tutup suara je. Mak Limah tutup suara? Bukan, Rafiqah. Hari-hari tu. Apa ni? Okay, find out about your clothes. Complete the chart. Okay, sekarang ni baju-baju adik-adik ada apa? Cotton? Cotton apa? T-shirts ke? Ada apa lagi? Scarf, tudung. Yang diperbuat daripada cotton. Boleh tak cari dekat surrounding? Cuba fikir.
Kita ada t-shirt. Lagi? Apa lagi dibuat pada cotton? Scarf. Caps. Cap. T-shirt. Cuba fikir, cuba fikir. Okay, next wool. Woolen. Apa yang dibuat pada woolen? Kalau selimut, selimut pakai apa? Selimut cotton ke? Woolen ke? Tulis. Yang mana korang punya selimut pakai apa? Okay, kenapa nak sini cakap kan? Yang dibuat daripada leather. Leather? Apa yang dibuat pada leather? Blanket. Blanket. Jacket. Jacket. Daripada leather. Ini daripada wool? Wool. Wool daripada buat apa? Langsir. Mohon admin tak payah mute lah student sebab saya nak buat discussion sikit. Sweater. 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 Okay. Lagi? Lagi? Yang lain, yang lain. Cuba fikir. Masya Hanan, bisa jawapan tak? Apa lagi ni daripada wool? Ha, blanket ke kalau ada buat daripada wool? Boleh tak? Okay, kalau leather? Jacket. Jacket. Lagi? Kasut, kasut. Shoes? Bag. Bag. Okay. Kena tulis ke mana? Kejap, saya nak tengok. Tulis dulu macam mana? Tulis dulu. Socks mana? Socks? Socks sebab apa? Cotton ke wool? Wool. Wool. Dah? Dah okay, banyak dah tu. Sebab nanti masuk sikit je dalam quiz. Okay, done. Done. Look, page 91. Kalau ada lagi jumpa apa-apa yang diperbuat daripada cotton ke, wool ke, leather ke, tulis je lah. Okay. Okay, now let's go to revision. Mak Limah ada bagi revision dekat group WhatsApp, ada tak? Revision, part ni yang do and does ni. Siapa ada dapat? Ada. Ni revision untuk total unit 5 yang kita ada. Mak. Okay, tapi sebelum tu revise sikit sedikit vocab tentang tajuk 5. Kita ada pasal tajuk 5 pasal dah get dressed kan? Get dressed, kita nak berpakaian, okay? So apa yang kita belajar dalam tajuk 5 ni? Ada jeans, lagi sweater, jacket. Buku surat apa tu? Buku surat. Buku teks buku surat apa ni? Ini awal-awal dulu. Awal-awal tajuk 5.
Oh, ada ni. Ini tak sekali lagi. Lesson rate 82. Okay, surat 82. Ya, ini yang revise je lah. Okay, tengok apa yang kita dah belajar vocab tentang pakaian. Okay, kita ada jacket, kita ada skirt, kita ada shorts. Apa beza shorts dengan trousers? Shorts yang pendek, trousers yang panjang. Okay, cap. Apa beza cap dengan hat? Cuba teka beza hat dengan cap. Cap dengan hat. Okay, pergi tanda dulu. Cap dengan hat, apa beza dia? Kalau cap yang ada sudu tu kan? Topi sudu. Kalau hat yang biasa tu. Faham tak? Okay, nombor 7, shoes. Apa? Apa yang sama ni? Pergi dulu. Aish tak dapat. Haras pun tak dapat. Kasih lagi muka satu semua satu. Yang mana? Pesan muka satu. Yang ni ke? Kasih lagi muka satu satu tu. Yang ni ke? Kasih yang mana? Tulis cepat. Sekejap lagi pukul 10.45 ke 50 ke nanti kita buat quiz, okay? Okey, boleh minum air, Haras. Okey, Iman dah siap ke? Iman? Iman Ashraf dah siap ini? Okey, bagus. Okey, Masya dah siap belum? Okey, tunggu Masya siapkan dulu eh. Dah, okey. Masya dah belum? Okey. Tulis sikit-sikit pun tak apa. Nanti lepas habis kelas nanti boleh buat sendiri. Nazira dah siap? Dah siap. Okay, good. Okay, now we go to revision. Okay, sekarang kita nak revision. Kita dah belajar vocab sikit tentang get dressed, tentang pakaian. Okay, first jeans, sweater, jacket, skirt, shorts, cap, shoes, socks, t-shirts and trousers. Okay. Tapi dalam unit ni pun terbelajar tentang okay, shorts beza dia pendek daripada trousers. Trousers luar panjang. Okay, cap yang ada satu sudu tu, tu cap. Lepas tu satu lagi hat, H-A-T. Lepas tu kita ada shoes, tapi kita ada juga slippers. Okay, next. Yang ni siapa-siapa yang ada dapat dekat grup WhatsApp tu boleh tengok. Sepatutnya kena macam print lah kan. Untuk nota lah, nota apa yang adik-adik belajar tentang ni unit 5 ni, okay. So kita belajar pasal do and does.
Okay, do and does. Do untuk siapa, does untuk siapa? Do untuk ramai. We, they. Tapi I, you ni special kan? So jadi do juga. I, you, we, they, semua ni do. I do, you do, we do, they do. Kalau does, untuk yang single, yang seorang. She, he, it. She, he, it. Semua does. Okay. So kalau nak cakap, contoh kan, question untuk soalan. Do ni mesti duduk di the, di depan ayat. Kalau dia ada di depan ayat, dia jadi soalan. Contoh, lagi tengok contoh, okay. So kalau yes, I do. No, I do not. Okay, contoh dia, jom kita tengok. Okay, ni siapa? Okay, jom sama-sama buat. Kita tengok, tengok kalau soalan, kalau questions, do dia dekat dia, depan. Do you like this shirt? Kalau nak jawab yes, yes, I do. Jawapan dia pun kena do sebab soalan dia do. So, bila soalan dia do, jawapan dia pun kena do. No, no, I do not. Okay, tengok. Kalau soalan dia does she like the shirt? Saya ada tapi tak tahu nak buka. Tak apalah tengok sini je tak? Tapi tak sepatutnya macam kena print dulu kan? Itulah. Tengok sini je lah, tengok mana majah. Does she like the shirt? Yes, she. Apa nak jawab apa ni? She? Siapa tahu nak jawab? Ni kalau do, jawapan dia do. So, kalau does, jawapan dia? Does. Yes, she does. No, she? No, she? No, does? She does. No. No, she does not. Kalau no, not lah. She doesn't. Kalau did? Kalau did ni past tense. Yes, he? Yes, he? Anyone? Dia jawab boleh buka ni. Did. Yes, he did. Kalau no, he did. He did not. He did not. Didn't. Okay, do they like the shirt? Kalau do, yes, they. Do. Do. No, they. No, they. Do not. Do. Okay. Siapa tak faham? Aish faham tak? Nampak. Okay, ni kita belajar pasal do dengan don't. Kalau soalan dia does, jawapan dia does juga. Soalan dia did, jawapan dia did. Kalau soalan dia do, jawapan dia do juga. Okay, ni mungkin masuk quiz nanti. Okay, now let's kita juga dekat group ni. Okay, Rashika, okay faham. Okay, kita juga belajar pasal penggunaan MIR, lepas tu nanti dia kena tambah ING dekat belakang. Okay, so nanti dekat Y, kalau dekat M is, ni I, sorry silap. Ni M untuk I saja. Kalau is untuk seorang. Kalau A untuk ramai. Okay, singular, plural. Yes, I am. Kalau question dia, benda ni akan ada di depan. Sama juga macam do dengan does tadi. Okay, kalau dekat soalan, dia kena duduk depan ni kan. Kalau jawapan dia yes, I am, no, I am not. Tambah je not dekat belakang ni. Ni sama je lah, she is not, he is not. Okay. Tengok, jom tengok example dia. Okay, kalau soalan dia tanya is kat depan. Is he wearing a blue t-shirt? Jawapan dia yes, he is. Jawapan dia kena is juga belakang ni. Yes, he is. Kalau no, he is not. Kalau dia, kalau soalan dia depan ni are, so jawapan dia pun yes, we are. No, we are not.
Okey, faham tak? Okey, lepas tu ada am. Kalau soalan dia am, yes I am, jawapan dia. No, I am not. Okey, so jawapan kita kena tengok kepada soalan. Sebab apa? Sebab soalan ni, are ni memang untuk we, am untuk I, kan? So sepatutnya kena ada lah ni untuk jawab soalan quiz nanti. Okay, so next, more examples on kalau question ataupun sentence yang ada is di hadapan dia, sebelum dia, sebelum kata kerja, sebelum kata kerja, dia ada is, am, are dekat depan, dia kena tambah I, am, G. Sebelum ni maklumat dah ajar ni. Ini kita revise balik dah. Okay, siapa tahu nak jawab ni? Is he, kalau play tambah ing jadi? Playing. Playing. Are they? Eating. Eating. Am I? Eating. Are you? Sleeping. Okay, nanti dekat quiz ada soalan macam ni. Nanti ada adik-adik tulis tau. Nantai. Okay. Is Zahra writing? Writing. Is Ali jumping. Are we going? And guys, so kalau ada is, am, are dekat depan ni kata kerja kena ada ing, faham? Okay, next, last kali sebelum kita pergi ke quiz. Okay, ni values learn in story. Kita belajar pasal story apa ya dalam unit 5 ni? The cat, betul? Kita belajar pasal the cat. Yang pasal Misty, apa? Siapa nama dia? Weather? Weather yang nama dia. Whisper. Whisper tuduh Gary ambil topi biru dia. Ingat tak cerita tu? Okay, yang tu values learned in the story apa? To say? Saying? Sorry. Sorry. Belajar untuk minta maaf kalau kita buat salah. Okay, next. Pasal phonics. Pasal phonics ni, ingat tak kita baca pasal? Cuba tengok buku teks page 87. Page 87. Ada pasal spider dekat bawah tu, betul tak? Jumpa tak? Maklima, buku surat berapa? Buku teks 87. Lepas tu, cuba tengok buku workbook pun buku surat 87. Kita dah buat exercise. Pasal phonics. Buku teks 87 yang buku pun 87. Kita ada exercise kan? Pasal stop, spider, space. Okay, phonics. Kita tengok apa yang bermula dengan SP. Apa? Cuba buka mic, siapa nak jawab? Apa yang bermula dengan SP? Spider. Spider. Lagi? SP. Mana ada? SP je lah. SP. Sudu apa sudu? Spoon. Okay. So kalau sebenarnya benda ni ada slide ni saya hantar kat WhatsApp. So siapa-siapa nanti nak try buat balik, boleh tengok. Boleh apa kata print baliklah. Okay, ni SW. Apa yang start dengan SW? Aku tak tahu.
Sweater. Lagi? Oh, banyaknya. Berenang apa berenang? Swimming. Swimming. Okay, lagi? Apa lagi SW? Gula-gula apa gula-gula? Candy. Sweets. Boleh juga tulis. Okay. SK apa yang start dengan SK? Sok. SK sayang. Sok. Sok SO. Dia start dengan SO. Kalau SK? Skirt. Skirt. Okay, lagi? Skin. Screw. Skin. Lagi? Apa lagi? Awan. Sky. Banyak lagi lah. Lepas tu SN apa? Sign. Sun, SU sayang. SN. Sneaker. Sneaker. Lagi? Ular apa ular? Snake. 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 Okay, lagi? Siput apa siput? Snail. Snail. Persing apa persing? Dia nak banyak-banyak dah cikgu. Cikgu asli. Haa? Dah cikgu. Ni, sah. Lagi? Apa lagi? SN. Kalau ni salji. Snow. Snow. No. Okay, bertulis lagi siapa yang ada. Okay, SCH. Susah sikit. School. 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 Lepas tu ada keliru schedule ni susah sikit. Jadual ni schedule ni jadual. Siapa tak tahu schedule ni maksud dia jadual. The SD apa? State. Ha? State. Lagi? Stop. Stop. Ha? Stop. Lagi? Stairs. Stairs, tangga. Banyak lagi lah ST ni ada. Apa lagi? Strong. Star. Bintang. Okay, next. Okay, siapa-siapa nak buat benda ni nanti boleh buat sendiri, okay? Down. Boleh buat sendiri. Ni banyak sebab ni Mak Limah tunjuk contoh je. Dua-dua je. Ha? Storm. Storm. Banyak lagi lah ST ni. Okay. Okay. Kalau SM apa SM? SM. Kalau SM apa? Mine. Lagi? Small. Okay, banyak lagi. Okay, ni mungkin tak sempat kita nak buat quiz. Jom tengok ni, last-last materials. Wool. Wool kita akan dapat apa? Woolen. Kalau leather, leather lah. Leather apa contohnya? Contoh woolen, kita akan dapat woolen. Woolen sweater. Okay, kalau leather, dapat leather shoes contohnya. Kalau cotton, kita dapat apa? Cotton, t-shirt katakan. Okay, yang ni faham eh untuk materials, kita ada tiga materials. Wool, leather dengan cotton. Okay, kena faham sebab nanti boleh jawab quiz. Okay, so next kita... Sekejap eh. Sekejap eh. Quizzes.
stairs langit saya. Sekejap, kita bercaya. Okay, siapa tengok dekat chat sekarang? Ada maklumat hantar link. Siapa tengok dekat chat? Boleh tekan chat tu untuk jawab quiz. Bukan, yang ni link, link kan link kehadiran, link quiz. Semua boleh tekan quiz, boleh tekan link yang dekat chat tu. Buka chat tu, ada link yang maklumat hantar. Boleh jawab quiz. Okay, sebelum kita start, nanti Mak Limah tengok semua dulu masuk dulu. Semua masuk dulu, nanti Mak Limah start. Lagi-lagi, berapa orang baru? 9, 10. Ada lagi tak yang nak masuk? Boleh tekan link tu. Sini ada 26. Saya tanya. Tanya. Untuk saya tu, Masya. Hah? Masya tekan, tekan link tak? Apa Mak Limah? Awak dah masuk quiz belum? Tak ada pun. Dekat chat ada link kan? Chat? Haa, chat. Ya. Yeah. Haa, dekat bawah tak tu Mak Limah tulis. Sekarang Mak Limah dah start. Nak mula tekan mana Mak Limah? Tak apa, nanti Mak Limah tekan mula. Haa, tunggu semua masuk dulu nanti Mak Limah tekan. Oh, je. Okay, siapa lagi tak masuk lagi? Saya belum masuk itu, Fiza. Haa, masuk-masuk. Tunggu. Baru 15 orang. Okay. Dah ke? Semua dah masuk ke? Ya, telur. Okey. Masuk. Tak boleh masuk? Ada Izrayan, Sabrina, Iman. Okay, Marsha dah masuk. Sofia, Azim, Alif Imran, Imad, Paula, Arfan, Aish, Afan, Rashikah, Kausar, Alif, Uthman, Nur Izzah, Maisara. 16 orang. Ada lagi tak yang nak masuk? Mak Limah nak start quiz ni? Okay. Alia, lagi siapa lagi? Cuba bagi tahu siapa lagi nak masuk. Tak tahu. Kalah. Eh, atas sekali. Lagi tak nak masuk, Mak Limah start eh? Dah masuk Mak Limah. Dah masuk ke belum? Dah masuk. Dah sedia, Mak Limah sekarang start ke boleh? Semua bersedia? Dah sedia semua? Okay, 1, 2, 3. Push. Hah? Aku main sama-sama. Tahu hat. Ye ye betul. Ye betul. Trousers yang mana satu ni? Nombor 8. Ye betul lagi. Asam. I like. Tengok. Nah, ada S kan? Kalau ada S tu banyak. S. Sembilan. Lagi. Eh. Ada E S E lah. Kalau tak ada S body. Mana? Kebenar. Choose the right. About this, apa ni?
Do you like? Ya, betul. Ha? Raju ni semua. Ya, apa okay, soalan ni? Soalan yang last tu kena tulis eh. Choose to write synthesis about this picture. She is wearing green shirt. She is wearing red shirt. She is wearing red shoes. Wearing green shirt. Green shirt. T-shirt. Wearing red shirt. This hair is red. Choose to write. This is apa ni? The shoes come from Mak Limah dah siap. Dah siap, tunggu dulu, tunggu kawan siap dulu. Nanti dah siap semua kita discuss. She will try out as fun. Kena tulis. Tulis apa? Dia pakai skate. Boleh pakai sini. W also ni. W-A-R. She was skate. Enam orang dah settle lagi. Ayu rada little. Tulis pada itu. Writing. Sebelas. Kena tulis apa? Reading. R-E-A-D. Reading. Sekejap eh, tunggu semua siap dulu. Ada dua salah. Ada dua salah. Hari tu English Malaysia kosong salah, semua betul. Nombor satu. Macam okey. Dah habis. Maklumah dah tiga salah. Tiga salah. Tak apa, tak apa. Orang. Maklumah, saya dah siap. Dah siap? Dah. Tak apa, tunggu kawan yang siap dulu, okey? Nanti kita discuss. Dah. Jangan lupa tengok. Berapa orang yang baru siap? 14. Lagi 5 dah siap. Kejap eh, kejap tunggu naik, dia naik siap dulu. Ada lagi yang tak siap.
Okey, tahniah 15 per 15. Nanti kita discuss sama-sama, okey? Baru 17 orang. Siap, tunggu sikit lagi eh. Tunggu kawan-kawan siap dulu. Dah pukul 11. Dah pukul 11. Sekejap eh. Dah terlambat sikit quiz. Tunggu kejap eh. Kawan-kawan tengah siapkan quiz sekejap. Kita discuss kejap je. Nak tengok mana jawapan betul je. Lagi 3 orang. Bye. Mama izinkan saya pergi ke tandas. Okey. Pak Lima, saya dah siap. Haa, sabar-sabar. Tengah tunggu lagi 2 orang tak siap lagi. Pak Lima, saya dah siap. Dah siap. Saya betul 12, salah 3. Ya ke, tahniah. Saya betul 12 salah 3. Saya betul semua. Tahniah semua. Dah siap ke? Betul. Last dah 2. Okey, lagi 2 orang. Yang ni tulis tak? Senang je kan? Senang je kan quiz? Senang? Haa. Itulah senang. Apa yang korang senang. Belajar tentang unit 7. Lagi 2. Korang lagi. Eh, 21, 24. Sekejap eh. Puan Lima, jika saya minum air. Okey. Lima, jika saya minum air. Apa? Jika saya minum air. Haa, boleh-boleh. 18.27 kaya. Sekarang, sekejap eh, kita buat. Nombor 1. Nombor 2. Sebelas, ah, tak apa. Nanti kita belajar yang mana salah tu. Lagi 2 orang. Sekejap eh. Okey, dah ke semua? Okey, jom kita tengok. Nampak tak dekat skrin ni? Maknanya tunjuk soalan. Nampak tak? Ada? Nampak. Ada tak? Nampak. Hek. Which one hek? Bawah. Atas ke bawah? Bawah. Okey, yang ni? Bawah. Yang mana satu? Bawah. Okey. Yang ni apa? Yang ni? Shorts. Nombor 3. I like. I like balloon. Atas. Ni banyak. Okay, yang ni empat. I don't like.
Yang atas juga. Sebab sok ni banyak. Jadi yang number 5, do you like shirt ni satu? Bawah. Ha, bawah. Okay, yang ni choose the right sentence. She is wearing green shirt, betul? Salah. She is wearing red shirt. Yes. So jawapannya kedua. Okay, ramai betul. Tanya. Okay, yang ni. He is wearing red trousers. Red trousers ke? No. He is wearing white shirt. White shirt. Betul. Okay, ni pun ramai betul. Tanya. So yang ni pun. Ni sweater. Ponytail is number two. Okay. Spider. Semua betul, Tanya. Ini bulan. Bulan. Cotton plant. Dia buat cotton, sayang. Sheep. Daripada sheep. Bulan. Tengok ni. 10 orang salah. 19 betul. Tanya. Tak apa yang salah tu boleh ni lagi eh. Ni leather daripada cotton. Okay, kalau yang ni wear, jadi wearing tambah ing. Ni ada r dekat depan, writing. I am reading. Okay, tu sahaja. So tanya siapa yang dah buat quiz ni, jumpa minggu depan. Minta maaf lambat sikit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minggu depan kita pun tanya baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye-bye.